OK，同学们，老师会把今天这个教学像往常一样把它录音，然后放在 Google Classroom 吗？OK，Google Meet hari ini macam biasa, cikgu akan rakamkan kemudian masukkan letak dekat Google Classroom. OK, Damia baru masuk. OK, murid-murid, sekarang kita keluarkan buku aktiviti yang semalam kita belum siap. Oh, look. Okay, 来，我们先写星期和日期。Kita tuliskan hari dan tarikh. Okay, muka surat berapa? Muka surat. Muka surat. 64. 64. Okay, 打开活动本。64页，OK，打开活动本的64页，然后我们先写星期和日期。Tuliskan hari dan tarikh。来，星期二，横折横横撇横横竖横横竖竖横横横撇点撇横折勾横横。横横，然后我们写日期，今天6号，7月2021。你来写上星期和日期。Tuliskan hari dan tarikh。谁还没有好的？来说出你的名字。Siapa belum siap sebut nama kamu? Damia. Damia, okay, cepat. Okay, Damia, ni hao le ma? Damia, sudah ke belum? Cikgu tanya sekali lagi, siapa belum siap sebut nama kamu? Lai, sui hai meiyou zuo hao de, lai shuo chu ni de mingzi. Okay, semua sudah? Okay, mari kita baca arahan pada latihan ini. Okay, 我们先读指示，练习 hash 快乐练笔。OK，就是说今天我们要写句子。OK，maksudnya hari ini kita nak bina ayat。OK，来我们先看图片里面有人。OK，dalam gambar ada orang。人，人 maksudnya manusia orang。OK，jadi。Mula-mula, murid-murid perlu tuliskan nama orang ini, iaitu Didi. Okay, 所以同学们，你先要写什么？先把这个人物把它写出来。Okay, 博轩，博轩，关掉你的麦克风，博轩。Okay, 我们先把这个Didi写出来。Okay, mula-mula masukkan nama watak ini, iaitu adik。Lelaki, 弟弟，可以吗？OK，然后我们接下去这个图片，它有两个动作，我们讲多个动作。
OK， 什么是多个动作呢？就是它有这个两个图片呢，就代表这个弟弟呢进行了两个活动。多个动作，多 ，kita sudah belajar 多 maksudnya banyak， banyak。动作 maksudnya tindakan， maksudnya dia ada buat banyak tindakan， ada banyak gerakan， ada banyak kelakuan， OK？ Tindakan pertama， tindakan kedua， 所以意思是说这个弟弟呢，他做了两个动作，第一个是这个，第二个是这一个。所以你就要讲述弟弟做了什么。Jadi ayat ini nak minta murid-murid tulis adik lelaki ini buat apa. Mula-mula dia buat apa. Lepas itu dia buat apa. OK， 所以我们的答案是什么？这一个是他换睡衣，换了睡衣。Ingat tak murid-murid kita belajar 换上睡衣。换了睡衣 maksudnya sudah tukar baju tidur. OK， jadi gambar pertama, tindakan pertama ialah dia tukar baju tidur. OK， 然后我们看一下，所以第一个图片弟弟先换睡衣。 OK， 然后第二个动作他做什么，同学们看到吗？睡觉，睡觉，睡觉 maksudnya tidur. Ini adalah contoh jawapan. OK， 同学们，这个是例子啊，他先造句给你看，让你学怎样写话。OK， 弟弟换了睡衣 maksudnya adik lelaki sudah tukar baju tidur.就去睡觉。Kemudian dia buat apa? Dia pergi tidur. OK， 再来一次啊。弟弟换了睡衣就去睡觉，可以吗？我们要学这样子，先写人。Kita nak contohi ayat ini。Tulis nama watak ini dulu， 我们要先学这样子，先写出来这个人是谁，然后再写他做什么。Lepas tu tulis dia buat apa， kemudian tindakan kedua dia buat apa， 再来他做什么。 OK， 我们看完例子，我们现在要写第一个。 OK， inilah contoh， contoh ayat pertama belum lengkap，第一个句子还没有完成呢啊，我们要完成它。来，我们先看第一个图片是谁？妹妹。Gambar pertama wataknya itu ialah 妹妹。Maksudnya adik perempuan. Jadi adik perempuan buat apa? Tindakan pertama. Lepas dia buat tindakan pertama, dia buat tindakan kedua.所以这个妹妹第一个她先做了什么，我们看图片一，然后第二她过后又在做什么，我们把它写出来。妹妹写了字， kita sudah belajar 写字，我们学过写字，写字，写字 maksudnya menulis。了， murid nampak 了， 了 maksudnya sudah. Jadi ayat ini maksudnya ialah 妹妹写了字， maksudnya adik perempuan sudah menulis. 就去 maksudnya kemudian dia pergi buat apa. 就去就是说他接下去做第二个动作是什么。来，我们看第二个动作。来，同学们告诉我这个图片妹妹在做什么？ Siapa boleh beri jawapan? Adik perempuan sedang buat apa? 来，谁要回答？ Siti. Siti. OK， 来 Siti 告诉我。画画。
对，画画很好。Jawapan Siti betul 啊 ，OK， 很好。来，答案是画画。Jadi jawapan lengkap， 妹妹写了字，就去画画。OK， 妹妹写了字，就去画画。OK， 你们会写画画吗 ？OK， 来哦，看这老师写啊，横竖横折横竖横竖折竖横竖横折横竖横竖折竖。OK， 写个句号。OK， 同学们，你先写啊。老师离开一下。OK， murid murid tulis dulu cikgu ada ha cikgu meninggalkan tempat sekejap。多少钱呢？25。我没有伞啊，不要给这样子。要我给吗？你有吗？没有伞。你是做签啊？你有交补贴啊？上课学校的。不懂，我还学生上课。哦，没有没有交补贴。孩子是读哪里？金香，金香吗？我那边听听喽。老师好了。是我听你想想以前的宿舍里看的。嗯。25。这是第二个名。哪个念？谢谢你啊。拜。你想不想干嘞？Kakak Siti. Okay, dah, dah, dah. Cikgu sudah masuk. Okay, cepat tulis. 好了。雨林，你才刚刚进来啊，赶快写啊。好了。OK， 水好了，来跟着老师一起读啊。Yang sudah siap kita baca bersama-sama。妹妹写了字，就去画画。妹妹写了字，就去画画。Maksud Melayu, adik perempuan sudah menulis, kemudian dia pergi buat apa? Pergi melukis,画画, melukis. Hua-hua. Maksudnya melukis. Soi hai mei you zuo hao de lai shuo chu ni de mingzi. Siapa belum siap sebut nama kamu? 老师。玉林还没有好啊。老师，请问我可以喝水吗？啊，去去喝。OK， 什么 sudah siap ya？ OK， 来，我们接下去第二题，kita sambung。OK， 来我们看哥哥。啊，已经写出来了。Sudah tulis 哥哥 ，OK， 哥哥 sedang buat apa？ Untuk gambar pertama， kemudian dia buat apa pada gambar kedua？ OK， 哥哥 buat apa mula-mula？ Kemudian dia buat apa？
OK， 来，图片一，哥哥做什么？来，早操。早操 ，OK， 哥哥做早操。Murid murid ingat lagi dah 做早操 maksudnya buat senaman pagi. OK， 我们可以写哥哥做了早操。再来一次啊，哥哥做了早操 maksudnya abang sudah membuat senaman pagi. OK， 来我们写。OK， 让我们放个逗号， kita letak 逗号， maksudnya tanda koma。 哥哥做了早操。了 maksudnya sudah， sudah。 OK， abang sudah bersenam pagi， kemudian dia pergi sekolah belajar。 OK， ini kita tulis kemudian， OK， 所以就代表哥哥做了早操，然后他去学校做什么呢？ OK， 等一下我们才写啊。来，哥哥做了早操。老师，我还没好。哥哥做了早操。OK， 还没有好，我等你，赶快。好了，哥哥做了早操。Kita pernah belajar 早操，ingat tak？ 做早操。哥哥做了早操。再来一次，哥哥做了早操。哥哥做了早操。哥哥做了早操。哥哥做了早操。哥哥做了早操。OK， 很好，福利三读对啊 ，betul 啊 ，pandai 啊 ，Ariana Farisha。OK， 哥哥做了早操。OK， 谁还没有做好的，来说出你的名字。Siapa belum siap sebut nama kamu？OK， 什么书到下？来，我们看第二个图片。哥哥做什么 ？OK， 下不不累教我。CD 来，哥哥做什么？图片二 ，gambar ini。哥哥上课了。不是上课 ，pergi sekolah dulu，pergi sekolah belajar， 我们叫上课。不干。Tengok, sang ke. Sang ke maksudnya. OK, tutup mic dulu. OK, ada jawapan Mali An. Lai Mali An. Apa? Mali An. Sang se. OK, hen hao, pandai, betul. Tui ya. Cikgu nak punya jawapannya lah. Sang xue. OK, apa bezanya? 有什么不一样? OK, dengar.Bila kamu masuk sekolah, nampak? Masuk pintu sekolah. Kita sebut sang xue. Ni... OK, 对不起。你走进学校的门口，我们才叫上学。OK, masuk pintu sekolah ialah 上学。上课 maksudnya
Apa maksud sangka? Sangka maksudnya kamu sedang di dalam kelas untuk belajar dan mendengar cikgu mengajar. Okay? Sangka 就代表你现在进了科室，然后你在听老师教书，我们叫上课。所以同学们，你现在就是在上课。Jadi murid-murid sekarang, walaupun kamu tak ada dalam kelas, tapi murid-murid memang sekarang dengar cikgu mengajar, jadi murid-murid sekarang kamu ialah sang ke. 我正在上课。Maksudnya sekarang kamu belajar dan dengar daripada cikgu mengajar. Okay, jadi kita tak nak sang ke. Kita nak sang xue.Jawapan ialah sang xue. Jadi kita saling juga ini perkataan. Jiu qu. Ini jiu qu masukkan. Maksudnya kemudian dia buat apa. Jiu qu maksudnya kemudian dia buat apa. Okay, 我们照抄啊。Kita saling ini jiu qu. Okay, 来我们写jiu qu. 点横。竖横折横竖钩撇点横撇竖弯钩点横竖横撇折点。哥哥做了早操就去上学。啊，kita masukkan perkataan上学。竖横横点点撇鲁飞鲁飞嘟嘟麦撇横钩横撇弯钩横，然后后面要一个句号。哥哥哥哥做了早操啊，看到图片吗？哥哥做了早操，就去上学，就代表过后他去学校上课。OK， 哥哥做了早操，maksudnya abang sudah siap bersenam pagi， 就去上学啊。Kemudian dia pergi sekolah belajar， 就去上学。鲁飞好了吗？鲁飞，啊，鲁飞 sudah， 啊 belum， jangan main usi itu screen， cepat cepat。老师好了。OK， yang sudah siap kita baca bersama-sama tanpa buka mic。OK， 谁做好了？来，我们一起读，不要打开麦克风啊。哥哥做了早操，就去上学。再来一次，哥哥。做了早操就去上学。哥哥做了早操就去上学。哥哥做了早操就去上学。哥哥做了早操就去上学。鲁菲 sudah siap kita baca bersama-sama。再来一次。哥哥做了早操就去上学。再来一次。哥哥做了早操就去上学。OK， 所以还没有做好的，来说出你的名字。Siapa belum siap？ Siapa belum siap？ Sebut nama？ Ma Li Qi。OK。OK， 再来一次。
来，谁还没有做好第二题？说出你的名字。Siapa belum siap nomor dua? Sebut nama kamu. OK, 来，我们接下去做第三题。Kita sambung nomor tiga. OK, 来，我们看。这个是谁呢？来，谁可以告诉我？ Siapa? 谁？爸爸。爸爸， OK。对 ，OK， 来 ，CD 讲对了，爸爸，爸爸 ，OK， 你会写爸爸吗 ？Kita sudah belajar perkataan papa. OK, yang pandai boleh tulis sendiri. OK, 撇点撇捺横折竖横竖折勾撇点。撇捺横折竖横横折勾 murid murid ingat 啊 ini macam bumbung mesti besar lebar 啊 macam ni bumbung lah dia macam bumbung besar lebar okay.Ada murid tulis macam ni salah, ah? Macam ni salah. Ah, ini salah, tengok. Ni bukan bumbung lah. Ah, nampak kecil, kena bumbung macam ni. Kena bumbung macam ni, ah? Nampak besar, boleh tutup. Okay? Ini kecil, tak boleh tutup, tak mau. Kasih ni, salah. Ni salah. Ah, ini betul. Nampak?Ini atas macam bumbung. Mesti lebih besar, lebih luas. OK, 上面这个爸爸这个部分呢要写的比较阔。这个撇要长长的捺要长长的才可以盖住下面这个字。Baru boleh tutup perkataan bahagian di bawah. OK, 爸爸。爸爸 maksudnya, 爸爸。OK, 来，同学们赶快写爸爸，爸爸，爸爸，哎呀，爸爸就是我们讲的父亲啦，爸爸是指父亲，爸爸，爸爸。OK, 谁还没有好的来说出你的名字 ？Siapa belum siap sebut nama kamu? OK, 来，我们接下去。OK.Kena tulis bapa buat apa mula-mulanya. Kemudian bapa buat apa pada tindakan kedua. OK, 我们要先写爸爸先做了什么然后才做什么。OK, 爸爸上班了。上班是出门呢，上班是出门去做工。现在他不是出门，他是进门口嘞，他是进门口。答案不对，来，谁要回答？我要。来，侯佩岑。佩岑。侯佩岑回答。侯佩岑，赶快回答！来，爸爸做什么？第一个图片。同学们不会啊？回家。回家 ，OK， 很好，玛丽安答对了。妈，爸爸回家 ，OK， 可以。对不对 ？Ada jawapan lain tak？ 爸爸放工了。来，第二，来，谁要回答？玉玲，玉玲，来，爸爸在吃饭，在吃饭是第二个图片，老师问的是第一个图片。爸爸放工了。OK， 可以，爸爸放工了。Boleh ya, fang gong le, maksudnya sudah tamat tugas, sudah tamat kerja, ok? Papa fang gong le, 或者 papa 回家了, pun boleh ya, 回家maksudnya balik rumah. 还有其他答案吗? 要不来, ada tak? Ada. 来, Siti.
Yeah. 爸爸。爸爸。Yeah, Siti. 门开了。门开了是不个冰度。哦。爸爸。回家了。OK, 可以啊。爸爸回家了或者爸爸回来了。OK, 蹦不累。来我们写爸爸回家了。来我们写回家了。马苏尼布朗如马。来树。横折竖横折横 OK 先写里面 siap dalam kemudian baru tutup 最后我们才盖起来加下我们写加点撇横勾横撇弯勾撇撇 撇那然后我们写了了maksudnya ialah apa? 了 maksudnya sudah OK 然后放一个逗号爸爸回家了爸爸回家了 maksudnya bapa sudah balik rumah bapa sudah balik rumah 爸爸回家了爸爸回家了 OK, yang belum siap, cepat salin yang sudah siap, kita baca bersama-sama OK, 已经好了的来我们一起读啊爸爸回家了爸爸回家了爸爸回家了爸爸回家了 OK 很好文轩对啊爸爸回家了爸爸回家了 OK 了 maksudnya sudah 了 ialah sudah 回家 balik rumah bapa sudah balik rumah 爸爸回家了爸爸回家了OK, 还有谁还没有写好的来说出你的名字 Siapa belum siap bahagian ini sebut nama? Farisha OK, Farisha 快点 OK, 结果 tunggu Hello OK, 再来一次。谁还没有做好的来说出你的名字 Siapa belum siap sebut nama? OK, 来我们接下去啊。我们把这个旧去。Ini, kita saling sekali lagi. Maksudnya, kemudian dia buat apa? OK, kita saling ini dekat sini. OK, 旧去 maksudnya kemudian dia buat apa? 啊就去我们写下去就是说他接下去做了什么动作我们就用这个词就去来我们写点横竖横折横竖勾撇点横撇竖弯勾点横竖横撇折点 OK 爸爸回家了就去做什么 OK 马苏尼爸爸 sudah balik rumah kemudian dia buat apa sini belum siap apa Kamu kena tulis gambar ini dia sedang buat apa. Masukkan sini. Cepat.
OK， 来文轩，文轩什么答案？文轩 ，Vincel，Vincel， 阿巴马苏，文轩 ，Vincel， 打不累 ，OK， 打不，就读麦，努汉，来努汉告诉我，努汉，阿巴叫班。Gambar ini, bapa sedang buat apa? Papa? Makan. Semua? Chi. Chi? Chi semua? Fan. Chi fan. Okay, Siti punya jawapan. Okay, 来, 谢谢. Okay, chi fan, makan nasi. Chi fan, makan nasi.Okay, kita tambah perkataan makan malam. Makan malam, 我们有学过吗？ Kita pernah belajar tak? Makan malam. Okay, 来我们打开课本. Kita keluarkan buku teks. Okay, 姐姑娜蹲住。温馨的晚饭。Okay, 对，来，我们打开课本二十页。Kita keluarkan muka surat dua puluh pada buku teks. Okay. Muka surat dua puluh. Okay, 姐姑蹲住啊。开心的晚饭。对，开心吃晚饭。OK， 来我们看。OK， 我们看，开心吃晚饭啊 ，inilah jawapan。吃晚饭有看到吗？吃晚饭 ，kita pernah belajar， 开心吃晚饭。OK， 晚饭一家开心吃晚饭 ，maksudnya satu keluarga gembiranya makan malam. OK, ini jawapan kita nak masukkan. 吃晚饭，我们要把这个答案写进去啊。吃晚饭。OK, maksudnya makan malam. 吃晚饭。OK, 来我们写进去。OK， 来我们写吃晚饭，吃OK， 这里没有啊，这个老师查不到 OK， 晚饭OK， 后面有一个句号啊 ，akhir dengan tanda nota。OK， 爸爸回家了，就去吃晚饭。OK， 姐姑打到爸爸的名字啊，姐姑不要这样子，你不要跟着我啊，这个是老师查不到啊，所以老师这样子涂黑，你不要跟着我啊，不要跟着我啊，这样子我去当干部呢。OK。水好了，就跟着老师一起读。爸爸回家了，就去吃晚饭。吃晚饭啊，吃晚饭嘛，是念 makan malam。爸爸回家了，爸爸回家了就去
吃晚饭。吃晚饭。OK， 来，同学们关掉麦克风啊，嘟嘟麦，嘟嘟麦。OK， yang sudah siap kita baca bersama-sama。爸爸回家了，就去吃晚饭。爸爸回家了，就去吃晚饭。再来一次。爸爸回家了，就去吃晚饭。爸爸回家了，就去吃晚饭。OK， siapa belum siap sebut nama kamu？ 来，谁还没有做好的，来说出你的名字。Siapa？ Siti。 OK， cepat。爸爸回家了啊 ，tengok gambar dia sudah balik rumah， 就去吃晚饭。OK， kemudian dia pergi makan malam。爸爸回家了，所以第一个图片，爸爸回家了，所以他开门进来。然后就去吃晚饭，所以你看第二个图片，他在吃晚饭，或者我们讲吃晚餐也可以啊。OK， 再来一次，谁还没有做好第三题？说出你的名字。Siapa belum siap nama tiga sebut nama kamu？ Farisha。OK， Farisha， cikgu tunggu。OK， yang sudah siap， kita pergi muka surat baharu， muka surat。65. Siapa sudah siap pergi muka surat 65? Tulis hari dan tarikh. OK, 所以做好了，我们去65页，一样的写星期日期。老师好了 ，OK， 来，谁还没有好的来说出你的名字 ？Siapa belum siap nama tiga sebut nama kamu？ OK， 来，我们做65页。Kita siap latihan muka surat 65. Tuliskan hari dan tarikh. 来，写星期二，竖，横折，横横。撇，横横，竖，横。啊 ，ini Ariana Farisha， tengok 啊 ，cikgu perhatikan kamu punya 七 sudah tulis salah 啊 ，Ariana Farisha， ini kamu tulis salah， tengok sekali lagi， tulis baik-baik。横，竖，竖，横横，横，撇点，撇，横折钩，横横。Ariana， kamu Ariana Farisha tulis macam ni， kamu tulis macam ni， saya nampak kamu tulis macam ni salah dah， tengok ini atas tak ada keluar， ini hen tak cukup panjang， ini Ariana Farisha saya pernah tengok kamu tulis macam ni salah， ni salah， salah， tulis baik-baik， tengok baik-baik， tengok baik-baik， jangan tulis salah。OK， tengok ini atas. Tengok ini, tak ada atas pun. Ini chang panjang. Tapi Farisha tulis pendek, salah. Ini salah. OK， 来我们写星期二，二，二maksudnya dua， 二maksudnya dua。OK， 星期二maksudnya Selasa。OK， 我们写日期。星期二，星期二，然后我们写日期。来，谁还没有准备好的来说出你的名字？Siapa belum siap sebut nama？爸爸，你
那达尼亚 ，OK， 来，赶快。好了，好了 ，OK， 老师再问一次啊，谁还没有好的，来说出你的名字。Siapa belum siap sebut nama kamu？ 玉玲 ，OK， 赶快，赶快写玉玲。玉玲，老师看到你了，赶快写，你好了吗，玉玲？好了啊 ，OK， 来我们看。OK， 一样的，我们先写人，人 maksudnya manusia orang 啊 ，maksudnya ini siapa？OK，、okay? ini ialah didi。OK， masukkan nama orang ini didi。OK， maksudnya adik lelaki。然后我们看第二个图片 ，gambar ini。啊 ，gambar pertama lah kita sebut gambar pertama, gambar kedua. Okay, gambar pertama kamu kena tulis apa benda, tongsi, tongsi ialah ini. Tengok, apa benda ini? 这是什么东西？东西ialah benda. Apakah benda ini? Okay, benda ini ialah 书本. Okay, 很好. Buku, ah, kena tulis.Buku, 书本 Kemudian, 动作 动作 maksudnya tindakan, dia buat apa 动作就是指他在做什么 OK? 书包书包书包是benda, saya tak nak书包 saya nak dia buat apa dia buat apa jawapan dia masukkan buku ke dalam bag dia buat apa? Cikgu tanya ialah dia buat apa? 我问的是他做什么？所以弟弟是做什么？他把这个书，有看到书吗？nampak? Nampak itu buku. Buku, buku. Inilah buku, buku, buku. Adik ambil buku ini masuk ke dalam, masuk ke dalam bag. Inilah tindakannya.OK, 所以拿了书本，拿了书本，拿是 ambil， 了 sudah ambil 书本 buku， OK， jadi 弟弟拿了书本， maksudnya adik perempuan。Adik lelaki sudah ambil buku. Sudah ambil buku kemudian buat apa? Dia buat apa? Gambar ini dia buat apa? Fang jing shu bao. Shu bao maksudnya bag. Shu bao maksudnya bag. Okay. Fang jing maksudnya masuk, letak dan masukkan ke dalam.Letak dan masukkan ke dalam. 可以吗？OK， 弟弟拿了书本，所以这个图片是弟弟拿了书本，放进书包。第二个图片就是说，他把书放进书包。Sekali lagi， 弟弟拿了书本。Maksudnya, adik lelaki sudah ambil buku. Kemudian kamu nak jawab dia buat apa? Fang jing shu ben. Masuk ke dalam bag. Okay? Jadi, titi untuk gambar ini. Nala shu ben
untuk gambar ini. Fang jin su bao untuk gambar ini. Kei ma? Ok. Didi. Didi na le su ben. Fang jin su bao. Ok, 这个是例子啊。John do. John do.Ajar kamu macam mana membina ayat. 这个是例子，教你怎样写话。OK, 现在我们开始要写。OK, inilah contoh. Kita boleh rujuk contoh ini. OK, 来我们先看。这个是谁？妹妹。啊。Dia sudah bina separuh untuk murid-murid. Mei Mei. Kemudian kita lihat dia ambil apa? Na le tu hua. Cikgu pernah ajar tu hua, betul tak? Tu hua. Ah, inilah tu hua. Ah, tu hua maksudnya?Gambar, gambar, okay? Nale, nale, nale maksudnya ambil, sudah ambil. Mei Mei, nale tu hua. Adik perempuan sudah ambil gambar, okay? Lalu kita lihat, lihat, gei, apa itu gei? Gei, maksudnya kasih kepada seseorang atau kita sebut memberikan, memberi sesuatu kepada seseorang, okay? 所以这个图片说明了妹妹拿了这个图画，她给谁呢？侯佩岑，来，侯佩岑给谁？给妈妈。对，给妈妈 memberikan buku gambar ini kepada siapa? Tuju kepada mama. Okay? Tuju kepada mama, ibu. Maksudnya, mei mei na le tu hua gei mama. 再来一次啊。妹妹。妹妹拿了图画给妈妈。Mama, okay, maksudnya adik perempuan sudah ambil gambar memberi kepada ibu. Okay, 来我们写妈妈，我们写妈妈，你会写吗？ Kamu pandai tulis tak mama? Kita sudah belajar. Okay, siapa pandai tulis sendiri?Kita sudah belajar, mama, cikgu sudah ajar punya. Okay, tak pandai, ikut cikgu. Pie, dian. Pie. Hen. Hen, ze. Su. Ze, ze, gou. Hen. 再来, pie, dian. Pie. Hen. Hen, ze. Su.折折勾痕，然后最后一个句号。Akhir dengan tanda nota。妹妹拿了图画给妈妈。妹妹拿了图画给妈妈。妹妹拿了图画给。Mama. Okay, siapa sudah siap kita baca bersama-sama? Mei Mei na le tu hua ge mama. 再来一次. Mei Mei na le tu hua ge mama. Mama. Okay, 来, 谁要读? Siapa nak baca? City, okay, 来 City 读。妹妹拿了。妹妹拿了图画
给妈妈。OK， 很好。来，还有谁要试一试？下班了，就不来给。Farisha。OK， Farisha。妹妹。哪了？哪了？图画。图画。给妈妈。OK， 很好。来，同学们，时间到了啊，所以我们剩下第二、第三题，我们继续在明天啊。OK， masih ada nombor dua dan tiga, tetapi masa sudah sampai, kita siap pada hari esok. OK， 今天等一下。OK， 今天功课是64，还有65。Hari ini punya kerja sekolah ialah buku aktiviti 64-65。OK， 喊答 selepas pukul 2。 OK， 64和65页的功课请你拍照，两点过后交上来啊，在 Google Classroom。 OK， sudah siap boleh meninggalkan Google Meet， 所以做好了可以离开了。谢谢老师。 OK， 不客气，拜拜，再见。拜拜，再见。老师收听。再见。OK， 谁还没有好的继续啊？Siapa belum siap teruskan啊？OK， 所以还没有做好的来说出你的名字。Siapa belum siap sebut nama kamu？